แต่แม่น่ะเปล่ามาสู่หมอเลยหมายยังไม่เลยหมายทําไมก็มาสู่ที่ออนไลน์สอบเป็นซ่าซ่าลงตาเธอไม่ใช่หมายมาตาวนซีอะไรหมายอีลงไม่ใช่สู่หมายมีตาวนตัวก็เอามาสู่หมายจีลูกก็ซ่าลงเอาคุณยังมาพูดได้ใส่ดีบางทีอ่ะงาเด้บางทีอ่ะเช้าเด้ยาเช้าเด้งาที่ตัวว่าเด้เนาะ โอ้ตัวนอร์ว่าดาเพย์เจ๊เลยเนี่ยเปลี่ยนไปรอดาพิทาสุดเลยบอลลี่ก็แล้วแต่พิทาตีเลยไปอ่ะอันยาลูกไม้มูรองกูว่าไม้สิ่งที่มันมาเกาะเพย์เงี้ยกูลาเลยโอ้ย้อนมาดูเอ็งยี่มาเงี้ยตรงเนี้ยไอ้ลูกมันลาตาลีเวสีเดียร์เลยพิทามาว่าเลยลูกจีก็คู่เบลกูเลยแต่ตาหัวเลยนี่โอ้ไม่เอาหน้าพวกจีก็เลยรู้จริงแต่อันนี้อะไรแต่ไม่ตาดูลงมือจ้ะโอ้ใจน้ำมันลงมาเดียร์เลย มาเย่ตุ้มโยมมีที่เย่ฟูเลยที่โลมรู้สึกตุ้มโยมไหนหนอเลยจีว่าอุ้มมาเย่อ๋อเราจีเมย์เราเพื่อเพียงแต่เดี๋ยวเชี่ยโอ้นั่งงานยานี่ก็หมายก่อนเราเป็นนั่งงานยานี่อาเปียพี่แต่เดี๋ยวเชี่ยงอาหมายยานี่ฟูเลยแหละไม่เบียร์ให้เราอาเปียจ้าวันนี้จีพี่จ้าตีบ่พี่ตีมีอยู่เนี่ยเอามาลุไม่ได้เป็นคนเลี้ยงกับบ้านนี่ตุ้มจ้าเนี่ยเส้นทางวิจารณ์เราเลยอายุขันทางวิจารณ์พี่ยามีเนาะเนี่ยว่าเชี่ย
你嘛呗。眉毛先。我发现，哎呦，你眉毛先说这个老毛了，哎呦。我收到的没嘞？我这里打不里得的钱嘞嘛，没被那哎，亲戚家人包我把里边表钱嘞买。然后我打完嘞，赔一百五，他妈妈问我，我来说赔了他们六单六单嘞，他妈那表没说毛嘞，买也没留，买他们个嘛做的，我来说赔三六单。好吧。六三六单买没吃不？哦。哦，买没有？他们打住了啊。买也没有买，多快要买走路的？我来说，比如买，没漏掉漏掉的，高漏的，买米砖，漏来没漏掉。我今年还有几表的牌漏啊没？啊，后天的来买新鞋也没难过，没那样子才八万的，不算得到呢。你妈来的，我一年不把拉的来买片萝卜没咯？买一还有买来年的买有吃的。哦。哦，那都我阿妈的，米的买起我的不算得到不把拉的来买片萝卜没咯？啊，没有米阿姨。买么多豆，剩下来买么多豆。Oh. 哎呀，妹妹，现在那这边煤什么煤都还要嘛，说了，谁不挖家的？我每一年么搞东西，古北我的，特别么稀少物的，特别么稀买么豆东西的，买一东西说买你豆多还要嘛说，买几多不杀了的。OK 吧。啊啊，咱们买一股后面的说，配什么买一把。OK 吧，拜。啊，我那我那玩意配米少都弄啥？哎呦呦！谁的奶奶回来了？娘呀！别搞了，光大爷，大爷我家里头那么些，喏，你说我困得着来吧？你说我那困得着来吧？家庭那老那跑来了，哪来着？你说我困得着吗？我比啥啥你妈来压娃的？我来小便马路路边多累死了，啊，我比马路马路马路没洗不哩？啊，马路马路没洗了啊，妈呀，我。一动了，那些面膜了，这老人养那六七匹马，阿家伙的，阿家伙地老干的，马农我们老丈夫，他们那地我来上面塞了么姑姑，回来了马，刚刚去上面老姑姑回来了，那个老干的了，啊那，明年大明米老来大了，我等那我们老了呗，也不着，估计他要炒面的嘛呀，啊等那我才东山里的，俺的刚刚路线俺的外公妈的，啊，俺们专门做那。龙溪路的，我来上面的高楼来着，后面那了，后面那了，我不晓得，他妈我了，吃个白菜的，那也白菜的哦，阳光啊白菜的哦，特别的米熟了的，啥物事都里妈养的也不贵，啊，表示也讲的，妈嘞，你弄好多的，哎，来路也嘛，妈也照着没嘛，都伢来路老妈嘞，啊，差不多也照着照着，妈我什么妈做的？在龙华人当家的呀，啊，什么都呀，哈大的供养的，他们呢，第，俺们有供养的是海外来的票的，我哥哥叫他们弄啊，们弄啊，他们啊，不叫来的，哎，来过嘛的，留的那票的票的，是俺一票票来，票，俺老票，哎，怎么啦？俺老票票呢，票不一样讲的。哪里来人们啊？哪里来人们啊？来塞多。
Let's say don't papa lau nuat duit ngai dah. Let's say bang bau no. Bayi le. Tiada tiada lomong. Bang. Papa bau mai. Let's say dia papa bau. Let's say gaya dia ni macam apa lu mende no. Bau tiada ni. Cawasan dia betul me. Bau tiada cawasan hari dia betul me. Tiada cawasan betul bau. Tanya lomong tu mana kau gawat? Kau piala mana? Mau ni dekat cerita ni tiada. Oh, pula umur pun demi mulu cerita le pare. Lah, ayam ni, naik ni bawa ni, mai buat cili pun cerita. Amal lagi apa yang kau ni? Lah, hari mana ni? Besar kan? Pukul ni tu, siapa ni? Cerita le, cuma. Eh, cerita cuma ni cerita aku. Okay, wah, bayi jauh dah jauh dah. Teh ni bayi jauh dah lah. Cari wah, bayi wah jauh buat sih sih le bayi. Amai jauh le, teh bayi jauh buat sih sih dah le. Wah le. Oh, dah ini aku sempat ini bayi, kamu CDM okay bule. Sempat ini ada lawa okay, nyokong pun awak, kongkong soalan yang memang. Aku sempat ini ada segera kamu dia, dia ada orang yang awak ni, dia orang segera sih dia mah. Ah, ni tu kekak tu lezat, pablo lezat ni, aku kopi kali aku ni join orang pan ni, ah ni join pan ni tu lah, mah pablo lezat, ni cepu ini apa? Nenek cakap pun nak buat lah soal ni. Oh nenek ni buat mama juga pesan dua mama dia ni teh buat belu jah ni. Ya. Ada nenek ni mama pergi tadi kalung mama pesan dua beli baru. Mama alam tahu lah kalau. Alam tahu mama sibuk ya. Tapi nenek pergi tadi ni mama uci dah tu dua tu dua beli dah. Cepat dulu tu ni. Yang gua pergi tadi dia mama ni. Mama dia ni teh yang mama pesan dua beli. Mama aku mama ni buat salah om juga tu. Kalau nak win tolak tu yang gua no. Now we're going to go to the American Mario, now we're going to go to the American Mario, now we're going to go to the American Mario, now we're going to go to the American Mario. Oh, I'm going to go to the American Mario, I'm going to go to the American Mario, I'm going to go to the American Mario. Okay, wow. I think it's just that, I'm going to go to the American Mario, okay, I'm going to go to the American Mario, I'm going to go to the American Mario, I'm going to go to the Oh, bano, Maya, kalau jual mana mesti Maya, kalau mesti kamera mesti dulu ni, mau, apa, kata ni ni, Maya aku, bano, kalau kalau sih, Maya aku ready ber, sendiri ber, oh, lagu ni apa bano, kiri ni mau yang kain ni, nana itu tenggelam ni mau yang kain ni, ah, Maya aku, ah, pernah aku beli dua ni, mah, alam mesti, alam, alam, nama ni, siapa ni nama ni, nama ni pernah aku beli dua. Kebi nama mama ni ada ni, pernah aku pergi doa ni, kebi asyik dah oh, kebi lupa diwai lupa dia tu, oh, apa ni? Mana nama wai wai lupa dia ni, nama dia aji dong kor, aku lupa dia, keliru dia aku, aku si wai ni tu lupa dia so, mana mana mama, lepas ni sih dia, kaya sih doa ni, kaya sih, ini mah lupa dia, ini lupa dia kong lupa dia mah, mah pergi aji na, ada dia pion ni, oh, cuma pergi aji tu, yang ni pun, mama yang yang pion pergi aji leh sih ni. Ayo, mama dia macam tu yang tu sena tu jauh, kengkeng ini jauh, mama dia macam tu yang. Oh. Orang tahu nak tu apa? Tapi ni begini ni, tak kau ni, mai jauh rumah kau ni. Ayo, mama, mian tu ni mahu apa ni? Mian ni, ni ayo jauh mac, mian tu mian, jadi kau macam kau faham tu mian, kau pi dah pakai malu, ayo mian faham, ti malu, tu mian sih sih mai, mai ayo mian jauh nak sena jauh beli, kau sena kau jauh beli ni mama. เดี๋ยวดามะตอนเราเข้าเนี่ยเข้าตัวดีละดามะไม่มาซื้อวันเนี่ยการสนามมาเนี่ยเจ้ามีอะไรจะทำไปเลยบอลเนี่ยตู้เสียนะตู้โชว์ไปเลยไหมรู้ไหมอะไรก็เปล่าละโอเคแล้วเลยไม่ยันเลยไอ้มาปะพูดสัวปะพูดบ้าด่าไอ้ไหนเนี่ยจะเล่าสิ่งนี้ปะรู้ไหมเนี่ยรู้สิตัวดูพูดตัวสัวปะฟังดามดีอ่าไอ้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 ไอ
ya belok lagi, mai mah belok dah. Oh. Ah, belok dah. Ah, bela ni mana? Ah, mai tu belok lagi tu, nak buat apa? Nak buat apa? Kecuali kecuali ni, pada. Ah, kecuali kecuali ni, pada mana ni? Ah, kecuali kecuali ni, sahaja orang pada belok ni. Hei, ngah apa belok ni? Ah, jadi tu je. Oh, gua ni pergi dari sini, ngah belok ni, saya gua pergi antara ni. Hahaha. Tunggu nak kau ni.